plus um, 24 I 1 20 21. Okey apa khabar semua? Apa khabar? Apa khabar? Ha, ada di sini adanya enam orang eh ada enam orang Anis Amira, Muhammad Badru, Muhammad Safwan, Nur Aisyah, Nur Atirah dan juga Wan Zul Hizri. Okey. Untuk memberkati kelas kita pada pagi pada tengah hari ini melalui sama kita membukanya dengan membaca umur kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين امين يا رب العالمين Okey, sebelum saya pergi uh, lebih jauh pada kelas hari ini, eh, saya minta anda beri sedikit maklum balas bagaimana dengan visualnya, bagaimana dengan audionya, adakah ianya okey ataupun tidak okey dan ianya boleh memberi atau apa, melancarkan eh, proses pembelajaran kita pada tengah hari ini. Saya okay, minta tolong rakan-rakan uh, yang bersama dengan saya, minta tolong bagi sedikit maklum balas berkenaan dengan audio dan juga visualnya, adakah ianya bagus ataupun tidak okey minta tolong nak kerakan minta tolong Nur Aisyah okey Aisyah sedang menaip eh, sedang menaip untuk memberi maklum balas okay, siapa siapa lagi bersama saya yang baru masuk uh, Syakir eh, Syakir Nur Hakimi terima kasih terima kasih double voice ah double voice eh Sekejap. Hmm, hmm. Hmm, hmm. macam mana double voice lagi ke Okey, okey, katanya Zul Hizri, okey, sir, okey, Aisyah, okey, keluar balik, masuk balik, Nur Atira kata okey, alright, so, kalau siapa-siapa yang ada masalah dengan uh, double voice ataupun uh, apa ni, gambar tersekat-sekat, minta tolong you keluar balik and then masuk balik, ha, keluar balik, masuk balik, baru dia punya okey, alright, Nur Aisyah kata okey dah, alright, so, apa khabar semua, apa khabar, apa khabar semua-semua yang berada di rumah masing-masing, ha, hopefully all of you semua bagus-bagus eh. Aa, jaga kesihatan jaga diri jangan pergi tempat yang crowded eh kalau tidak ada perkara-perkara penting jangan duk pergi aa, sebab covid-19 sekarang sedang mengganas eh dia tak kira siapa aa, engkau ni anak siapa engkau ni uh, anak doktor ke aa, engkau ni anak apa ni uh, peneroka ke? engkau ni anak petani ke dia tak kisah ha selagi mana kau tak jaga SOP aa, selagi itulah dia akan menyerang kita alright so untuk hari ni kita akan masuk topik yang ke-8 iaitu shot term scheduling. Okay. Short term scheduling. Di mana untuk topik yang ke-8 ini saya akan terus pergi kepada pengiraan eh. Saya akan terus pergi kepada pengiraan. Tapi kita tengok dulu uh, pengenalan untuk topik yang ke-8 dan outcome yang anda akan perolehi untuk topik yang ke-8 iaitu yang pertama you able to define the short term scheduling. The second one you should able to explain the importance of short Term scheduling and the third one you can actually you should be able to explain the scheduling issues and then the fourth one you should be able to explain the strategic implication for the short term scheduling, explain forward and backward scheduling, explain the determine on how to sequencing the job, explain the determine and, and determine on a sequencing and job and on the two machine Johnson rule and the last one is you should be able to explain the a technique a dealing with bottle night. Okay, now kita tengok dahulu apakah yang dimaksudkan dengan short term scheduling atau uh, the objective of the scheduling. Okay, apakah dia punya objektif? The okay, objective of the scheduling you are is to the only person in this conference. Huh? Hello. Ada orang ke? Hello. Assalamualaikum. Ada orang ke hidup? Ah, sebab saya terima notification mengatakan hanya saya seorang saja yang ada di dalam conference. Ah, ada orang keluar ke? Jadi okay, saya minta semua yang berada dengan masalah saya minta tolong bagi uh, kat, ini sikit. Bagi maklum balas sikit. Ada eh. Uh, sebab dia tiba-tiba tadi dia dia apa ni hantar notification dekat saya dia kata hanya saya seorang saja yang ada dalam conference. Uh, itulah saya tiba-tiba saya tanya balik. Saya tanya siapa yang uh, yang ada dengan saya. Uh, Syuhada kata ada. Alright. So jangan lagi eh. <laughs> jangan lari. <coughs> okay. The objective of the scheduling is to allocate and pro uh, pro uh, prioritize the demand generated by the either forecast or customer order to available the facilities okey maksudnya di sini penjadualan ini objektif penjadualan adalah untuk menetapkan ataupun me, apa ni menentukan ataupun kita memastikan setiap tugasan yang ada dapat dilaksanakan mengikut kepada ramalan ataupun apa yang dipesan oleh pelanggan ha, itu pentingnya kita perlu me, apa ini, mewujudkan penjadualan, right. Now, dan uh, sebenarnya untuk teori ni saya tidak uh, memberi apa ini, penekanan sangat sebab saya nak terus pergi kepada pengiraan. Tapi kita tengok jugalah serba sedikit berkenaan dengan penjadualan ini. Okay, kalau kita tengok di sini scheduling issues. Okay, apakah isu-isu yang berada di dalam scheduling, di dalam penjadualan. Okey, antaranya ialah scheduling deals with the timing of operation. Ha, penjadualan ini ianya berurusan dengan masa pengoperasian. Erti kata lain, dalam penentuan penjadualan, ianya mestilah selari dengan masa penyiapan ataupun masa untuk kita mengoperasikan sesuatu pengeluaran ataupun sesuatu kerja. Ha, maksud penjadualan ini dia kena selari, dia kena sama. Ha, kalau contoh macam kata uh, pengoperasian itu memakan masa dua hari. Ha, so penjualan pun perlu buat untuk dua hari. Ha, itu maksudnya. Dan juga seterusnya the task is the allocation and prioritization of the demand. Ha, maksudnya dari segi tugasan ianya mestilah ha, diletakkan berdasarkan kepada permintaan. Maksudnya kena sama. Ha, maksudnya tugasan yang kita buat mestilah sama dengan apa yang diminta. Ha, kita tak boleh buat satu kerja tanpa diminta. Ha kalau macam tu orang tak minta, orang tak ada permintaan, kita kita buat juga tugasan tersebut, ianya merugikan masa kita, merugikan kerja kita. Okey. Significance factor, are or backward scheduling, finite or infinite loading and then the last one is the criteria for sequencing. Job. Okay, forward and backward ini, uh, ini adalah for, uh, back, uh, forward and backward punya uh, punya apa? apa ni? Penerangan. Okay, kalau uh, backward scheduling begin with the the due date and schedule the final operation first. Okay, kalau backward ni kita mulakan kerja dari belakang. Malam kita siapkan tugasan yang terakhir barulah kita pergi ke hadapan. Ha, ni biasanya korang kan, lah, korang selalu buat macam ni. Ha, final uh, apa ni, bad work. Sebab memang korang buat kerja yang, orang kata apa, yang paling hampir nak uh, nak ada, nak sampaikan di unit, ha, baru korang buat benda-benda yang seterusnya. Ha -ha. Okay, schedule is produced by working backward work through the process. Resources may not be available to accomplish the schedule. itu okay, so, uh, backward. bad Kalau forward, forward tak tahu eh. Forward tak ada, tak ada maklum, makluman. Okey, tak apa. Okey. Seterusnya, uh, untuk kita membuat uh, penjadualan, ianya ada dua keadaan. Okey, dua keadaan. Ya, ya, sorry, dia ada banyak kaedah. Dia ada gancat, okay? dia ada uh, apa ni sequencing dan dia ada Johnson rule. Okey, untuk anda, okey, untuk uh, PMG 3093, okay, saya akan ajar kepada anda Dua keedah sahaja iaitu sequencing, oke, okay, dan juga Johnson rule, oke. Okay. Untuk hari ini, insyaallah kalau sempat saya akan masuk terus kepada, uh, maksudnya saya akan buat penerangan untuk sequencing dan juga Johnson rule, indirectly. Okay, Tapi tengok pada tengok kepada keadaanlah. Kalau masa mengizinkan, saya akan terus kepada Johnson rule. Kalau tidak ada, kalau masa tidak mengizinkan, saya akan sambung balik besok untuk sequencing. Eh, sorry, untuk Johnson rule. Okay. sequencing ok sebelum tu saya nak tanya nota semua dah ada kat tangan ke nota untuk topik yang ke-8 semua dah dah apa ni dah uh, mat uh, turun ke Kelas. Assalamualaikum orang hidup ni sebenarnya. Okey, Badru kata dah se. Uh, ke suara saya lambat sampai dekat korang ah. Tak ada delay. Ada delay ke? Sebab bila saya tanya tu dia macam makan makan masa tau. Makan masa makan masa untuk korang uh, apa ni respon. Okey Zuhizri, cuba you keluar balik and masuk balik. Zuhizri. Macam double lah. Kan? Eh? Okay, saya saya yang keluar dulu. Sekejap, saya masuk balik sekejap okay. lagi. You are currently the only person in this conference. Okay. Hello? Double lagi ke? Assalamualaikum. Jelas. Okay. Okay, sistem dah kot. hmm? Okay, jelas. Okay dah. Alright, so. Kita teruskan kelas kita hari ini. InsyaAllah kalau tidak ada arah yang melintang, saya akan terus kepada, maksudnya hari ini saya akan bagi penerangan untuk sequencing dan terus kepada Johnson Rule. Okey, sebenarnya sequencing dengan Johnson Rule ini, dia hampir sama. Okay, dia hampir sama. Iaitu kesamaannya adalah untuk kita menentukan tugasan dalam satu penjadualan. Maksudnya kita nak, tu, nak tentukan tugasan mana yang perlu dibuat terlebih dahulu okay, di dalam satu penjadualan. Tetapi kalau untuk sequencing, sequencing dia hanya untuk satu workstation saja. Ha, dia hanya uh, maksudnya penjadualan dibuat ataupun penyusunan jadual dibuat untuk satu uh, workstation saja itu sequencing. Okay, kalau untuk Johnson rule, ke okay, Johnson rule, ianya uh, dibuat penentuan tu, uh, jadual ditentukan untuk dua work center. ah ha, itu bezanya. Sequencing untuk satu work center. Kalau untuk Johnson Row, ianya melibatkan dua work center. Tugasan yang sama tapi perlu melalui dua work center. Itu untuk Johnson Row. Okay, so sekarang ni kita beri tumpuan dahulu untuk sequencing. Okay, specifies the order in which job should be performed at work center. Ha, maksud sekuensi ni dia ada untuk menentukan, okay, pesanan mana yang perlu dibuat dahulu, yang perlu dilaksanakan di dalam ataupun pada work center tersebut. That's mean untuk sequencing ni, kita nak tentukan dalam banyak dalam banyak banyak tugasan, dalam banyak banyak kerja, kerja yang mana perlu disusunkan terlebih dahulu ataupun perlu dibuat terlebih dahulu diikuti dengan kerja-kerja yang lain. Ha, itu untuk sequencing. So, untuk sequencing ni, dia ada empat peraturan. Okay? Ianya mempunyai empat rules for sequencing. Iaitu yang pertama, okay, FCFS. Apa itu FCFS? FCFS is first come, first serve. Okay? Yang kedua, SPT. Short Processing Time. Okay, yang ketiga EDD, earliest due date, dan yang keempat peraturan yang keempat untuk sequencing adalah LPT, longest processing time. Okay, kita tengok satu persatu. Okay, kalau untuk FCFS, okay first come first serve, the first job to the, uh, arrive in the work center is processed first, processed first. Nah, uh, maksudnya untuk FCFS ni tugasan yang maksudnya kerja yang pertama kali maksud dia yang paling awal uh, sampai ke work center so kerja tersebut perlu dibuat terlebih dahulu maksudnya kita buat first yang mana orang datang dulu yang itu kita akan buat terlebih dahulu sebagai contoh di restoran uh, okey orang di restoran kita pergi makan dekat restoran okay, kita sampai terlebih dahulu and then baru sampai si uh, penisi ali contoh So, kita lah kita orang pertama sampai dekat restoran, kita buat pesanan, kita kata lain nak tak nak, pesanan kita terlebih dahulu yang akan dipenuhi. Barulah akan dibuat untuk si dolar tadi. Ha, itu first come first serve. Siapa datang dulu, mereka akan dilayan terlebih dahulu. Ha, itu first come first serve. FCFS. It's the first row in for the sequencing. Yang kedua, EDD. Alias ha, earliest due date. The job with the earliest due date is process first. Ha, maksudnya untuk EDD ni, tugasan yang mempunyai due date yang paling awal, yang paling awal ianya akan disiapkan terlebih dahulu. Contoh macam ni lah, uh, EDD ni, contoh korang ada tiga assignment. Okay? Assignment pertama perlu hantar pada bulan satu. Uh, 10 bulan satu. Assignment yang kedua perlu hantar pada 20 bulan satu. Assignment yang ketiga perlu dihantar pada uh, Katakanlah satu dan dua So, kalau EDD, korang akan buat yang mana dulu? Ha, mesti korang akan buat yang first tadi ha, Tugasan yang pertama, sebab apa dia perlu dihantar pada 10 bulan 1 ha, Barulah diikuti dengan 30 bulan 1 Barulah diikuti dengan 1 bulan 2 ha, Maksudnya kita akan buat tugasan Yang mana due date-nya paling hampir terlebih dahulu ha, Itu EDD, earliest due date Okay Seterusnya, SPT. Ha, short Processing Time. The job with the shortest processing time to be processed first. Maksud SPT ni, tugasan yang mempunyai tempoh masa yang paling pendek yang itu perlu kita buat terlebih dahulu. SPT, maksud Short Processing Time. Kita tengok, masa yang paling pendek dalam banyak-banyak tugasan, tugasan yang mempunyai masa yang paling pendek, Okey, yang itulah yang perlu kita siapkan terlebih dahulu. Ha, itu SPT. Bagaimana pula dengan LPT (Longest Processing Time)? Ha, sudah tentunya ianya merupakan lawanan kepada SPT tadi. Ha, di mana di masa paling pendek yang itu paling yang itu yang kita buat dahulu. So kalau LPT masa yang paling panjang yang itu perlu kita buat terlebih dahulu. Nah, itu beza dia dan ini empat rule ini anda perlu faham anda perlu tahu bagaimana hendak buat penyusunan kerana dalam exam dia akan tanya sama ada keempat-empat kaedah maksudnya penyusunan mengikut keempat-empat kaedah ataupun dua daripada empat ataupun tiga daripada empat itu bergantung kepada soalan di dalam final exam okey So sekarang ni bagaimana kita nak buat penyusunan, okay? So ni ini adalah contoh soalan, contoh soalan yang akan ditanya dalam exam. Maksudnya dalam exam nanti kalau dia tanya dalam bentuk sequencing, okay? First dia akan beri kepada anda tu senarai tugasan, ha, A, B, C, D, E. Ini senarai tugasan. Okay, setelah itu dia akan beri masa tugasan, ha, job work processing time. Ha, ini dalam ha, maksudnya dia akan bagi untuk, untuk tugasan A enam hari, tugasan B dua hari, tugasan C lapan hari, tugasan D tiga hari, E sembilan hari. Okey, ini adalah processing time. Okey, kalau dia tak bagi processing pun dia tahu. Okay, job work time itu adalah processing time. Okey, seterusnya maklumat yang ketiga yang akan diberi oleh soalan adalah job due date ah ha, ni due date untuk tugasan maksudnya kalau untuk tugasan A due date dia dalam masa 8 hari untuk tugasan B okey walaupun tugasan dia memakan masa 2 hari tapi due date dia adalah 6 hari ah ha, ni maksud, maksudnya tempoh masa penyiapan. maksudnya okey oh, apa ni untuk tugasan A tu dia akan bagi masa dalam tempoh 8 hari tapi untuk penyiapan, 6 hari ah ha, itu maksud due date ah ha, okey now seterusnya kita tengok uh, uh, contoh soalan penyusunan menggunakan pakai peraturan FCFS first come first serve. Okey kalau penyusunan menggunakan pakai peraturan first come first serve ianya very simple. Kenapa? Kerana penyusunan akan dibuat berdasarkan kepada penyusunan yang diberi dalam soalan. So, kalau dalam soalan tadi, dia buat penyusunan A, B, C, D dan E. So, penyusunan dia ialah A, B, C, D dan E. It's very simple. Kalau first come, first serve. Sebab first come, first serve ni ingat. Siapa yang datang dulu, yang itu yang perlu kita buat terlebih dahulu. Ha, siapa datang dulu, orang tu akan dilayan. Haa, so dalam soalan tu, kalau misalkan contoh A, penyusunan dia A, B, C, D dan E. Haa, so penyusunan untuk first come first serve adalah A, B, C, D dan E. Tapi kalau dalam soalan tiba-tiba dia buat, okay, kerja pertama B. Contoh dia buat B, A, C, D, E. Contoh dia buat B, A, C, D, E. So kalau untuk FCFS, penyusunan dia mestilah mengikut penyusunan yang diberi. Maksudnya Penyusunan adalah B, A, C, D, E. Jangan, you, jangan korang pandai-pandai pergi susun buat A terlebih dahulu. Ha, jangan. Ha, sebab me, kalau untuk FCFS, apa yang keluar dekat kertas soalan, yang itulah penyusunan yang perlu dibuat dengan pakai peraturan FCFS. Faham ke tidak? Ingat ke tidak? Minta tolong bagi maklum balas. Supaya saya nak tahu, anda betul-betul faham ataupun tidak untuk penyusunan menggunakan pakai peraturan FI, uh, FCFS. Faham? Okey. So ingat eh. Kalau dalam soalan, sebab kadang-kadang ni dia soalan ni dia sahaja nak trick tau. Sahaja dia nak dia nak tengok korang ni faham ke tak. Ha, sahaja dia buat. Eh, dia buat C and then dia buat A and then dia buat B and then dia buat D and then dia buat E. Maksudnya dia susun tu mengikut abjad yang uh, yang Uh, tidak teratur. Ha, maksud dia letak C dulu and then dia baru buat A, baru dia buat D, baru dia letak B, baru dia letak Ha, maksud dia susun mengikut abjad yang, teratur, yang tidak teratur. So kalau dia dia tanya soalan dengan menggunakan pakai rules FCFS, jangan mengada-ngada, jangan korang mengada-ngada pergi susun mengikut abjad. Kalau you susun mengikut abjad, salahlah jawapannya. Aha, itu penangan FCFS. So, FCFS kalau apa yang keluar dekat soalan itu yang kita akan buat apa ni penyusunan. Okay, now. Seterusnya, kita pun ambil ha, ni ini anda perlu tahu mana untuk me, apa ni menjawab soalan kalau sekiranya dia tanya FCFS. Okay. First kali yang ini you copy daripada soalan. Ah, ha, copy daripada soalan. Ha, sebab FCFS kan FCFS So kita copy daripada soalan Okay Job sequencing pun Kita copy daripada soalan Kerana apa Kerana Ini adalah milik Kepada A 6 ha, hari milik uh, Maksudnya A 6 hari B 2 hari C 8 hari D 3 hari E 9 hari Okay Ini pun kita copy daripada soalan Okay Flow time ha, Yang ini kita kena kira Kita kena tahu Bagaimana cara untuk Membuat pengiraan Untuk mencari flow time Okey cara very simple. Ingat saya ingat saya buat ni, okay, you tengok saya buat and then you ingat. Okey, dia ya, cara dia adalah zigzag. Ha, kenapa zigzag? Zigzag dia macam ni. Okey, first enam bawa pergi ke sini jadi enam. Okey, and then zigzag ke sini, maksudnya enam pergi ke dua. Bila enam pergi ke kepada dua perlu ditambahkan. So 6 2 8. Ah, itu saya kata zigzag tu ke sini, ke sini, ke sini. Maksudnya sini, ke sini, pergi bawa nilai dia. Bawa ke sini, tambah. And then nilai tambah, bawa ke sini. And then yang ini, bawa ke sini, tambah balik. Nilai tambah, bawa ke sini. And then 16, bawa ke sini, tambah. Nilai tambah, bawa ke sini. And then yang ini, 19, bawa ke sini, tambah. Bawa, uh, 19 tambah 9, equal to 28. So, tambah, bawa ke sini. Ha, itu saya kata zigzag tu. Ha, okay. So, Enam kat sini. Enam campur dua. Lapan. Lapan bawa ke sini. Lapan campur lapan. Enam belas. Enam belas bawa ke sini. Enam belas campur tiga. Sembilan belas. Sembilan belas bawa ke sini. Sembilan belas campur sembilan. Bersamaan dengan dua So dua bawa ke sini. Ha, itu flow time. Okay. So you tambahkan nilai dia. So sini hasil tambah untuk uh, processing time adalah dua maafkan saya, okay, flow time, hasil tambah flow time adalah 77. Okay. Seterusnya, job due date, okay, job due date perlu di copy daripada soalan kerana kita membuat penyusunan mengikut A, B, C, D dan E. So, A, due date dia 8, B, due date dia 6, C, due date 18, D, due date dia 15, E, due date dia 23. Okay, so, yang ini terkopi copy sahaja. kata, maksudnya kita copy ni, kita copy daripada nilai tugasan yang kita susun. Okay, now. Seterusnya, kita nak cari job lateness. Okay, bagaimana cara untuk kita cari job lateness? Untuk kita mencari job lateness, okay, flow time. Ah, ha, sini, ingat eh. Kalau contoh, kalau korang ada kertas ke, korang ada nota, ha, korang boleh boleh catat dekat atas nota tu. Ha, senang untuk korang buat buat apa ni revision nanti. Sebab ini soal final tau. Ini soal final. Yang dalam final dia akan keluar macam ni. Ha, dia akan keluar macam ni. So, be careful. Okay. Cara untuk mencari job lateness. Okay, flow time tolak job due date. Okay, flow time tolak job due date. So, flow time itu enam. Say, kita tengok A. Eh. A, flow time dia enam. Due date dia lapan. Enam tolak lapan bersamaan dengan berapa? enam tolak lapan bersamaan dengan berapa? Hmm, kelas? Negatif dua. Alright. So, bila jawapannya negatif, bila jawapan yang, uh, yang kita cari dapat negatif, you letaklah kosong dekat job Apa maksudnya? Maksudnya ialah, ianya tidak mempunyai sebarang kelewatan. Ha, maksudnya, kalau negatif, maksudnya dia tak ada lewat. Ha, sebab dia siap dari, maksudnya dia siap lebih awal daripada masa yang diberikan. Ha, so, that's why kalau negatif, you letak terus kosong. Ha, ingat, eh? bila jawapan dia negatif, letak kosong. Okay. Kita tengok pula dengan B. A, B flow time dia 8. A, job due date dia 6. 8 tolak 6 bersamaan dengan 2. Positif. So, bila positif, kita letakkan nilainya di sini. Ha, so, sekarang ni untuk B ni, ianya mengalami kelewatan sebanyak 2 hari. Okay. So, yang C pula, 16 tolak 18. Negatif 2. Bila negatif 2, bila negatif, apa perlu kita buat? Kita letakkan kosong. Ingat, bila negatif, letak kosong. Bila positif, letakkan nilainya. Okey, D positif 4, E positif 5. Ha, so, berapa job lateness dia? Job lateness dia 2 campur 4 campur 5 bersamaan dengan 11. Okey, selesai untuk kat sini baru. Ada lagi, ada lagi. Ha, ini baru kita buat penyusunan dan kita mencari masa, mencari nilai untuk flow time, mencari nilai apa ni, job lateness dan mencari nilai processing time. Okey, seterusnya, ha, ini baru pengiraan. Ha, ianya ada tiga pengiraan, empat pengiraan yang perlu anda hafal. Ha, ini. Average completion time, utilization metric, average number of job in system, average job lateness. Ini semua anda kena hafal. Ha, rumus ni kena hafal. Nak tak nak kena hafal. Tak boleh tak boleh nak tolong dia. Ah, tak ada dalam soalan dalam apa ni uh, dalam uh, apa ni soalan final tak ada diberi tak ada dibekalkan yang ini kau orang kena hafal kau orang kena ingat sendiri ah yang ini kau orang kena ingat eh so untuk time summary of total flow time dibahagikan dengan number of job ah number of job tu a b c d e 5 lah ha, ah, 5 tugasan Summary of flow time kita tengok balik tadi. Summary flow time berapa? 77. So 77 dibahagikan dengan 5. Itu dapatlah average completion time. Utilization pula macam mana? Untuk mencari utilization, total job work time dibahagikan dengan sum of total flow time. Total job work time adalah 28 tadi lah. Uh, waktu penyiapan dia 28, 28 bahagikan dengan flow time. Jadi kita cari 77. Uh, so 28 bahagikan dengan 77, darabkan dengan 100. Ingat kalau utilization, ianya perlu didarabkan dengan 1%. So 28 bahagikan dengan 77, didarabkan dengan 100% bersamaan dengan 36.4%. Okay, untuk of job in the system... Uh, rumus dia summary total flow time boleh bahagikan dengan total job work time. Uh, flow time 77 tadi. Okay. Uh, job work time 28. Uh, 77 bahagikan 28 bersamaan dengan 2.75. Okay, average job lateness total late days dibahagikan dengan number of job total late days berapa tadi sebelas yang kita kita yang kita cari tadi yang negatif positif tadi. Ha. So sebelas dibahagikan dengan lima number of job A B C D dan E. So dah mean ada lima saja tugasan. So sebelas dibahagikan dengan lima bersamaan dengan dua perpuluhan dua. Okay, itu untuk FC. FS. Tapi kau korang jangan risaulah lah dalam exam nanti. Tak ada dia nak tanya keempat-empat ni. Tak ada. Mungkin dua daripada empat ni. Ah, ha, tengok keadaan lah. Ha, tengok kepada bentuk soalan. Saya tak boleh nak kata bentuk soalan tu macam mana. Cuma apa yang penting, semua empat rumus ni korang kena hafal. Kau ha, korang kena hafal, korang kena ingat. Okay. Now, seterusnya kita tengok contoh SPT. Short Processing Time. Okey ini adalah penyusunan dengan menggunakan pakai peraturan ataupun rules SPT short processing time. Okey maksud SPT apa tadi? Okey short process time tadi apa tadi? Saya kata penyusunan bergan, ber, ditentukan berdasarkan kepada masa yang paling pendek. Masa yang paling pendek yang itu perlu kita buat terlebih dahulu. Okey kalau kita tengok tadi masa paling pendek adalah B. Betul. Ini dua hari. So, okay. Sekarang ni teknik dia, eh. teknik dia apa yang korang kena ingat bila kita nak buat uh, apa ni uh, table ni. First, you kena ingat satu table yang pertama adalah untuk job sequence. Table yang kedua adalah untuk job processing time. Table yang ketiga flow time. Table yang keempat di, uh, job due date. Table yang kelima job lateness. Okay. Sekarang ni apa yang perlu yang kita kena kira adalah flow time dan juga job lateness. Ya untuk dua ni kita kena kira. Okay, flow time dan job lateness kita kena kira. Bagaimana cara nak kira? Kalau flow time zigzag tadi, kalau untuk job lateness tolak flow time uh, hasil tolak di antara flow time dengan job uh, due date. Okey, yang itu yang i maksudnya untuk yang ini saja, untuk yang ini saja. Oh sorry. Okey, untuk yang ini saja yang perlu kita kira. Okey, untuk tiga ini job sequence, processing time dan juga job due date yang ini kita tak perlu kira. Tetapi kita kena ambil daripada soalan. Ha, ah. okey. Kenapa saya kata begini? Sebab kadang-kadang student dia tak ingat. Dia tak ingat macam mana. Okey, job sequence betul dah dia letak B. And then processing time betul dah dia letak dua sebab dia tahu dua ni untuk B betul. Dua nilai dua ni untuk B. Tapi dia terlupa untuk due date ni. Ah. Okey untuk uh, due date ni once you ambil B sebagai kerja yang pertama Okay, eko dia kena letak sekali Maksudnya, you kena bawa sekali Dia punya kaun kerabat ha, kaun kerabat macam mana? Kaun kerabat job uh, processing time Dan juga kaun kerabat dia Dia punya job due date Maksudnya, once you ambil satu tugasan Eko dia ni kena bawa bersama ha, Jangan tinggal eko ni Kalau you tinggal eko, dua eko ni ha, Processing time dan juga due date ni you tinggal ha, Alamaknya salah lah You punya pengiraan So, ingat balik untuk penyusunan, okay, once you ambil satu tugasan, you bawa sekali dia punya ekornya. You bawa sekali dengan kaum kerabatnya. Kaum kerabat dia apa dia? Processing time dan juga due date. Aha, dua kaum kerabat tu mesti dibawa bersama. Aha, jangan you tinggal. Aha, jangan you tinggal. Aha, biasanya yang, yang biasa orang tinggal job due date. Ha, job due date tu selalu orang tinggal. Ha, kenapa orang selalu tinggal? Sebab di, job due date ni, dia, dia beragapan kalau buat penyusunan, bila buat penyusunan, hanya melibatkan processing time. Tidak melibatkan job due date. Jangan. Kalau you buat penyusunan, walaupun you mengambil kira processing time, okay, job due date pun perlu dibawa bersama. Ha, contoh tadi, B. Ha, B sebab processing, uh, processing time dia paling pendek, iaitu dua. So, B untuk... Uh, apa ni job sequence 2 untuk processing time 6 untuk due date ah ha, maksudnya you kena bawa bersama ah ha, kena bawa sekali ni ha dia punya kaum kerabat untuk B ni dibawa bersama sama juga untuk C untuk D uh, uh, dan juga tugasan-tugasan yang lain ha, contoh D selepas B yang paling yang kedua pendek adalah 3 betul Okay, yang kedua pendek adalah 3. 3 adalah D. So, D, lima 15 perlu dibawa bersama dekat due date. Okey, sama macam tu. And then, seterusnya A. ah ha, ini sebab dia dah susun tau. ah ha, ini dah susun. So, saya sebut je lah. Okey, cuma untuk you buat latihan nanti, you kena ingat untuk SPT, short processing time, penyusunan dia berdasarkan kepada tugasan yang paling pendek. Ha, so dua, tiga, enam, lapan, sembilan. Maksudnya daripada kecil pergi ke besar. Ha, itu SPT. And then due date dia pergi perlu dibawa bersama dengan tugasan yang kita susun. Boleh ketidak sini? Faham ke kat sini? Apa yang saya kata tadi? Sebab saya takut nanti korang jangan tak takutnya korang tertinggal dia punya ekor ataupun dia punya kaum kerabat dia. Ha, jangan tinggal yang tu eh. Jangan tinggal. Ah ha, sebab selalunya yang uh, yang selalu berlaku dalam mana-mana exam untuk topik yang ni biasanya orang tinggal yang ni ah ha, yang dia orang tertinggal dekat due, uh, due date. Ah ha, bila penyusunan guna pakai SPT, penyusunan menggunakan pakai LPT, kebiasaannya job due date dia tertinggal. Ah ha, bila tertinggal tu habislah salah lah. Ah ha, tapi kalau dia buat penyusunan dengan due date, ah ha, tak ada pula tak ada cerita pula sebab dia tahu due date tu penyusunan berdasarkan kepada due date. Haa, tapi dia tertinggal pula dekat job processing time. Ha, so ingat. Tak kiralah you guna SPT ke, you guna LPT ke, you guna, uh, apa tu, EDD ke, alias due date. Setiap penyusunan perlu, uh, di, perlu mengambil semua kaum kerabat dia. Kena bawa dia punya uh, job sequence, kena bawa dia punya processing time, dan kena bawa juga bersama-sama dengan dia punya job due date. Okay. So, cara nak cari pula flow time macam mana? Ah, zigzag. Ingat zigzag. Satu pergi sini. Dua. Dua bawa ke sini. Dua campur tiga. Equal to five. Five bawa balik ke sini. Lima bawa pergi ke sini tambah. Lima campur enam. Sebelas. Sebelas uh, hasil tambah uh, sebelas akan pergi ke sini. Iaitu uh, flow, sebelas kat sini jadi flow time untuk A. And then, sebelas campur, uh, dibawa ke sini kena tambah. Sebelas campur lapan. Sembilan belas. So, sembilan belas bawa ke mana? Bawa ke sini balik. L19 bawa ke sini, kita tambah. So, 19 campur dengan uh, 9 equal to 20, 28. So, 28 pergi ke mana? Pergi ke sini. Ha, dan satu lagi, saya ingatkan kepada anda, pastikan nilai di sini, nilai ni, kena sama dengan nilai ni. Okay? Nilai ini mesti sama dengan nilai ini. Kalau contoh, tiba-tiba nilai ni tak sama, ha, something wrong somewhere. Ha, kena check baliklah. Ha, sebab dia tak akan lari ha, Dua nombor ni dia tak akan lari Dia akan sama je ha, Dia akan sama ha, Sebab apa akan sama? Sebab kita memang tambah pun Dekat sini kita tambah Cuma kita ambil nilai saja ha, Sini bawa sini tambah And then dapat lima Lima ke sini ha, Sebenarnya dia adalah hasil tambah Untuk keseluruhan job sequencing Okay Now Flow time Enam puluh lima ha, Nampak tak? Flow time dah berbeza Dengan tadi Tadi tujuh puluh tujuh Ha, tapi kalau kita buat penyusunan dengan, dengan menggunakan pakai SPT, okay, nilai flow time akan berubah. Ha, ini yang kita nak check nanti lah. Kita nak check balik. Okay. So, seterusnya job lateness. Okay, uh, job due date. Okay, du, uh, flow time 2. 2 tolak 6. Negatif 4. Ingat bila negatif, kita letakkan kosong. Okay, bila negatif, kita letak kosong. 5 tolak 15, negatif 10. Haa, negatif 10 letak kosong. 11 tolak 8, 3. Positif. Bila positif letak kat sini. 19 tolak 18, positif 1. So, letak kat sini 1. 28 tolak 23, uh, memberi nilai 5. Iaitu positif 5. So, bila positif 5, letak kat sini. Okay, so jumlah job lateness adalah 9. Kalau tadi 11, tapi sekarang ni 9. Okay, now. Seterusnya, pengiraan empat tadi, macam biasa, pengiraan dia, average completion time, total flow time dibahagikan dengan number of job, uh, utilization, total job work time dibahagikan dengan total flow time, and then average number of job in the system, ke okay, total flow time dibahagikan dengan job work time, dan the last one is average job lateness, okay, untuk mencari job, average job lateness, total late days dibahagikan dengan number of job. Okay. Di sini. Di sini nampak tak? Betul ke salah ni? Eh sorry. Apa EDD ni? Oh dia tak kira. Sorry. Dia bagi terus untuk EDD. <laughs> uh, pandai dia eh. Ha, uh, pandai macam mana? Nah, uh, kat sini SPT pengiraan EDD. Yang ini LPT pengiraan. Ha, ini betul pula. Uh, so you buat you buat ni sikit lah you buat uh, sendiri eh you buat you cuba cari cuba cari uh, apa ni average completion time untuk SPT utilization metric untuk uh, uh, SPT average number of job in the system untuk SPT dan average job lateness untuk SPT dia tak bagi kat sini uh, dia tak bagi ada tak sini oh tak ada dia tak bagi. Cuma jawapan saja yang dia beri. Hmm, tak apa. Okay, nanti you cari sendiri eh. You cari sendiri yang tu. And then sama kan. Cuba, cuba check nilai dia sama tak yang diberi ni. Ha, ini jawapan dia. Ha, nanti you cari sendiri. Ha, cari sendiri. Okay, now. Saya nak pergi kepada penyusunan EDD. Dia okay, bagi tak? Oh, tak bagi pula penyusunan EDD. Ha, ah, hampir betul. Engkau bagi pengiraan EDD tapi tak bagi pula penyusunan EDD. Okey, tak apa. Tak ada masalah. Kita boleh buat sendiri. Ah, ha, kita boleh buat. Sekejap eh. Sekejap. Kita boleh buat sama-sama. Kita boleh buat sama-sama penyusunan untuk EDD. Hmm, hmm, sekejap. dikit ah. Jom kita buat sama-sama. Ha, kita buat sama-sama. Okey, untuk EDD. saya saya ni dia. Okey. Untuk ADD, penyusunan dia, job sequence dia bermula dengan apa? Cuba tengok balik. Cuba kita tengok soalan. Okey, untuk ADD, apa yang perlu kita tengok? Penyusunan berdasarkan uh, data mana? Untuk ADD. Plus. Untuk ADD. Okey, kita tengok. Ah uh, nabi kata B. Okey, kita tengok uh, antara A, B, C, D dan E. Okey. Kalau untuk EDD earliest due date. Ingat eh EDD adalah earliest due date. Okey, kita akan melihat due date yang paling terkini. Ha, so kita tengok sini, ini 8 6 18 15 23. So paling terkini yang paling earliest yang paling hampir adalah Ah, ha, enam. Sebab enam ni paling kecil. Betul? Aha. So, bila enam paling kecil, so B adalah tugasan yang pertama. Betul, Nabi? Uh, ha, so, kita pun letaklah nilai dia. Ah, ha, Letaklah nilai dia. Okay, B, dua, enam. Okay, so kita letak B. Okay, work processing time dia, dua. Due date dia, enam. Uh, ha, itu saya kata ambil kaum kerabat dia. Ha, ambil kaum kerabat dia. Ambil dia punya set ni. Ha, jangan kita tinggal walaupun satu. Ha, kena bawa bersama. Okey, seterusnya. Tugasan mana? Hmm? Selepas B. 8, 18, 15, 23. Ah, ha, ha? ah, apa dia? Nabi kata D. Okey, Nabil, kalau kita ambil D, 15. Ah, jangan tengok sini, Nabil. Ha, ah, jangan tengok time processing. Sebab sekarang ni kita nak buat penyusunan berdasarkan kepada due date. Ha, ah, so, A. Yang kedua adalah A. So, A, 6, 8. So, kita pun tulis terus. A, 6, 8 dapan. Ha, ah, boleh. Alright, nampak ada silap-silap. <laughs> Okey, seterusnya. Mana pula? Hmm? Seterusnya, tugasan mana pula? Antara C, D dan E untuk ah ha baru D. Ya ke? Ah ha, betul lah. Ah ha, di antara 18, 15, 23 yang paling kecil adalah 15. So, D 3 lima belas. Okey. D. Eh eh. Eh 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 eh. Eh, eh main pula dia. D. Lima. Eh. Lima belas. Betul? Betul ke? D lima lima belas. Eh, D tiga lima belas. D, 315. Hmm. Okey, seterusnya. Apa pula? Selepas D. Ha. Ah. Di antara C dan E. C 18 E23. Okey, C6 18. Pandai Nabi. Bagus Nabi. Pick up hari ni eh. <laughs> C6 lapan bel, eh lapan lapan tak jelas saya tak ha, ha. oh enam lapan lapan belas enam lapan lapan belas and then the last one is e e berapa bil e berapa bil saya malas nak tengok ke atas uh, bil e berapa bil Orang lain tak apa. Ha, orang lain kan ada. Ha, tolong lah. Ha, tak ingat se. <laughs> Nampak sangat nota tak ada kat tangan Nabil ni. Nabil? Nota kat mana Nabil? Nabil ni. Eh. Orang lain kali janganlah. Janganlah tunjuk sangat kita ni tak ada nota kat tangan Nabil. Okey E923. E9. 23. Okay, E9. E9. 23. Okay. Now, barulah kita nak cari flow time. Ingat, zigzag. Okay, zigzag. Okay, bagaimana cara dia? Ke, yang ini bawa ke sini. Yang pertama, yang ini bawa ke sini. Itu dua. Dua. Besar, besarkan sikit dah. Aku tak orang tak nampak. Nah. Okay. Yang dua ni bawa ke sini. Sini bawa ke sini kena tambah 2 campur 6 bersamaan dengan 8. 8 bawa ke sini. 8 campur 3 bersamaan dengan 11. 11 letak kat sini. Okey, kalau saya cepat sangat, tolong bagi tahu kat saya supaya korang dapat dia punya cara dia. Okey. And then 11 campur 8 equal to 19. 19 bawa ke sini. Okey. Then 19 bawa ke sini. 19 campur dengan 9 bersamaan dengan 28. Okey, ingat. Tambah yang ni. Tengok nak cek balik. Sama tak 28 ni? Ha, 6 campur 2, campur 3, campur 8, campur 9. Ha, betul lah 28. Ha, so, bila sini 28 sama dengan sini bermakna kata cara kita betul. Ha, kalau macam tu macam mana tadi tiba-tiba 26. Contohlah sini 26. Alamak sekata job processing ni dia punya dia punya nilai ni mesti sama dekat sini. Aku tengok-tengok open tak sama. Ah bila tak sama check balik dekat mana salahnya supaya nilainya akan sama dengan nilai jumlah job processing time. Okay, now, jumlah sini berapa bil? Bil, bil, sumbat sini berapa bil? Jumlah flow time, flow time, flow time. Orang lain ada tak orang lain selain daripada Nabil? Ada tak orang lain? Ha, orang lain ada tak orang lain selain daripada Nabil? Ah, ha, Nabi juga jawabnya 68. Orang lain mana pergi? Orang lain, orang lain, orang lain mana pergi? Orang lain ada ke tak? Eh, ke, ke tak ada orang ni? Ha, tak ada orang yang aku rasa ni. Orang semua ni bagi Nabi dia bercakap ni. Okay. now <laughs> Okay, job lateness. Dua tolak enam. Dua tolak enam negatif empat. Bila negatif, ingat letak kosong. Okay, lapan tolak lapan kosong. Ha, kosong maksudnya dia tak lewat ni. Dia hampir ngam-ngam soi Ngam-ngam <laughs> Okey, 11 tolak 15. 11 tolak 15, negatif 4. Bila negatif 4, letak kosong. Okey, 19 tolak 18 bersamaan dengan 1. 1 adalah positif. Bila 1 adalah positif, letak nilainya. Ingat, bila positif, letak nilai. Bila negatif, letak kosong. Bila kosong, letak juga kosong. 28 tolak 23 bersamaan dengan 5 eh okay, positif 5 letak 5. So berapa lateness dia? 6. Nampak tak bila kita buat penyusunan earliest due date dengan keadaan earliest due date, eh okay, dia punya job lateness lagi berkurang. Ha, kalau SPT tadi 9, kalau FCFS 11, kalau EDD dia 6, lagi kecil. Ha, ini kebetulan je, ya, kebetulan. Tak adalah saya, tak adalah saya boleh katakan dengan adanya EDD, dengan buat penyusunan dengan EDD, kita boleh Uh, mengecilkan job lateness. Tidak. Itu hanya kebetulan semata-mata. Okay so and then kita pun carilah dia punya average completion time untuk EDD, BADCE betul lah. Okay uh, dia punya average completion time berapa, utilization dia berapa, average number of job in the system berapa, average job lateness dia berapa. Okay now Seterusnya untuk LPT bersama juga, saya tak boleh cerita, cuma ingat apa yang anda perlu ingat ialah bila kita ambil tugasan tersebut, pastikan kita ambil ekornya. Jangan tinggal ekornya. Apakah ekornya? Ekornya ialah job processing time dan juga job due date. Ha, ingat, bila kita ambil dia punya kepala, ekornya kena bawa bersama. Jangan tinggal salah satu dia punya ekor. Nanti dia tak hidup. Okay, now, okay, seterusnya, okay, yang ini. Okay, yang ini adalah biasanya kalau dalam soalan, okay, dalam soalan dia akan tanya, the last one dia akan tanya, dia nak suruh kita buat perbezaan di antara, contohlah, okay, contoh dia kata uh, dia suruh cari FCFS dan juga SPT. And then, dia suruh cari average completion time dan juga utilization metric. Okay, sebab dalam soalan ni empat ini dan empat ini dia tak tanya semua tau. Ha, dia tak tanya semua. Dia akan hanya tanya mungkin dua daripada sini dan dua daripada sini. Jadi okay, dalam exam mungkin dia akan tanya dua daripada sini dan dua daripada sini. Ha, dan kita tak tahu di antara dua tu, dua tu yang mana. Kita tak tahu. Cumanya ha, kita kena get ready lah. Kita kena tahu bagaimana nak buat penyusunan dengan dengan empat kaedah dan bagaimana nak mencari empat formula ni. Ha, cuma dalam exam dia akan tanya dua daripada empat. Dua, dari, dua daripada empat, uh, dua daripada uh, empat row dan dua daripada empat formula. Okay, now. Dalam soalan terakhir, dia akan tanya kepada anda perbezaan. Okay contoh. Okay dia kata uh, di antara FCFS dengan SPT which one is a superior? Huh? Uh, uh, based on average completion time. Maksud dia tanya pada anda di antara FCFS dengan SPT ni yang mana lagi bagus berdasarkan kepada average completion time. Aha. So bagaimana cara nak menjawab? Okay, Cara nak menjawabnya ah anda kena ingat yang ni okey kenapa kena ingat yang ni okey kalau untuk average completion time okey kalau untuk average completion time dekat sini activity eh ah saya tukar kejap Kalau untuk average completion time, nilai yang, ka, yang paling kecil adalah bagus. Nilai yang paling besar adalah tidak bagus. Okay. okay, kalau tengok sini average completion time. Okay, di antara FCFS dan SPT. Okay, di antara FCFS dan SPT untuk average completion time. Okay, tidak. Specialization ada. Job readiness ada. average job ada. Uh, betul lah. Okay, di antara... Every, uh, untuk FCFS dan SPT untuk average completion time okay. FC, FCFS 15.4 ah, pandai Nabil Nabil ni pick up lah bagus lah Nabil Alhamdulillah Nabil saya doakan untuk anda supaya anda dapat menjawab soalan final exam nanti dengan cemerlang Haa, betul. SPT paling bagus. Haa, okey. Dia sebenarnya, dalam empat-empat ni, okey, semua yang kecil paling bagus. Allah. Okey, yang kecil paling bagus. Kecuali utilization. Ah, ha, utilization saja Yang kecil itu tak bagus, yang besar itu bagus. Nampak eh? Ah, ha, maksudnya kalau untuk average completion time kita nak yang kecil. Average job kita pun nak kecil. Job lateness pun kita nak yang kecil. Tetapi utilization kita tak nak yang kecil. Kita nak yang besar. Yang besar itu bagus, yang kecil itu tidak bagus. Okay, apa maksud utilization ni? Maksud utilization adalah penggunaan, penggunaan masa, penggunaan apa, apa ni sumber yang kita ada. Ah, ha, so kita nak guna apa ni semaksimum yang mungkinlah sebab tu utilization. Kalau you tengok tadi, utilization dikira dia punya dia punya unit adalah peratus. Ingat saya kata tadi, utilization kena darabkan dengan seratus. sebab kita kita kira berdasarkan peratus penggunaan. kalau besar peratus penggunaan, maksudnya kita menggunakan sumber dengan sebaik yang mungkin. Maksudnya kita menggunakan sepenuhnya ataupun dengan semaksimum yang mungkin. that's why untuk utilization, big is good, small is bad okay. Kecuali utilization saja. Lain semua kita nak yang kecil. Ha, utilization, kita nak yang besar. Ingat eh? Boleh? Boleh ingat ke tak ni? Boleh ingat ke tak ni? Faham ke tak ni? Utilization, nak yang besar. Yang lain, average job, uh, completion time, job lateness dan juga average job, semua nak yang kecil. Alright? So, untuk uh, job uh, sequencing uh, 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 untuk Johnson Roll, on the two machine, kita akan sambung besok. right? So, itu saja untuk hari ini. Maafkan saya kerana saya telah memakan masa anda sebanyak 3 minit. Okay. Selepas ini. Okay, kita akan berjumpa lagi besok hari untuk kita membincangkan tentang uh, Johnson Rule. dan seterusnya kita akan buat latihan besok hari. Alright, that's all. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Akhir kalam. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye. Welcome. Cincinnya, katanya cintanya seteguh gugur monas. Hey hey dan cincinnya, katanya dia takkan gentar bagai laut selatan. You are currently the only person in this conference.